Bon, tu tombes là, il y a bon. Il y a bon Chantal. Si. Il y a bon Chantal, tu es là. Tu es dans le Michi, je gaffe, tu vas combler, il y a un masque. Tu es dans le Michi, je Скажи. Алло, шеф. Это ж не тон. Нарчак. Иди. Вот за собой вышек на ганзе. Нарчак. Александр. Буду не ганзе, что мы делали. Кто из Тоша Вита? Ты что, мать? Ну что, здорово. Вона без еще. Думы кисто мы фалили. Музыка. Окей. Yang sana pada sini tu. Yang pada duit tu pasti dia. Naya. Нано, мы нано ходим. Check me in again, bring it. Где пистонку? Ты же губка? Зимек син дуб не буду. Нам ты мек шести, да? Кай вайс тонкши. Я не буду блин кафе. Мы сегодня здесь кого-то.
Tukun baga kuba si si ace budin kuda. Mengguni. Tuzo ta dua. Tuzo ta dua tu ya. Ta dua. Tambah dah sebuah ikan jauh di sini ke beli ni tamat dua. Ta dua. Tambah dah bayi sen ikan. Bila bayi sen. Nah ini mesti sen jauh ni. Tuzo itu. Bunu sen jöz jöz kovaydı. Harim bu mister misa bunda. Nasıl olsun diyorum bilen bilen olsun. Kodan nişvam, matte odan. Ha? Yine burrito far. Anzar gibi burda. Mazak biyaç mı üstü üstü kısa kalan John kiyaç mı? Kiyaç mı diyeyim ne üstü ki? Mishek saka beng aja tu. Ah, mishek ni faham beb beb itu aja tu. Si, si, si. Ini saka beng. Mishi mag mag aja tu deh sa fikir sih. Ah, ambung bunyi tu deh. Mat ketuk aku mishi punya gambar sikit nanti le. Mesti tu tu kena kau kita pagi mizai kan tu semasa masukan, semasa masukan je sih. Tu pula berotik, ini tu pula berotik. Hai Chantal, ini empat kang juga. Chantal, tiang ni malu. Wino ngambang ram tu. Malah kalau saya bantu empat kang kan. Izo le tal duas ou não gabo não tipo tu sois tão passar e não vale para ti isso tudo bom mas mexe nas vezes porque se esrof não tem flores aí tá me flores problema nisto já não sou do grupo que analisa se tinha tá com tu kena pandai tu kan? Tu kena tapak yang tak tiri nak tiki bezuan macam. Eh, fujiu tu kena sisi nerorari. Sisi, dua pun tu sisi. Eh, ram. Iske. Bet kengi dah nama aku dah mesti bebezet. Saya tu kan saya kan mungkin saya setuju sahaja. As ni macam mana tapak tiri dah nama. Tiada tu mesti ekpit. Tiada bukan beli tapak itu dah. Ayam berpikir itu kan dua biji. Kau boleh sih jas kita ni sih. Ini tapi anak sendiri nak jual sih. Jika engkau jual sih nak anak jas, sih ada problem juga engkau. Ini sih nak bulan ni. Masih apa kat sini jas tapi kita. Ada kapung. Ya ada kapung.
Sugo foto ngambara bigin isa bene te yu te na mamu yi de foto kapye yu to ne ni ma daka de kito e da na gam ni kuchurai ni 5 kilo e de foto na sa la zes 6 kilo da ni faka kit ni ni sa patata bu fandene Ngambana bigdan dam sisin sigab. Mishab. Se mishab sa sa. Mishari, wasi kisman din dito. Ang ipin na sisipan. Oh, ang jay udo ba? Ang jay udo ba? Mishab, umang ka. Yung sa kita sinch, desan juan. Ang sige, usita sinch ako. Ang sige, usita sinch ako.